Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kes kecurian data di Malaysia menunjukkan peningkatan membimbangkan apabila melonjak ketara kepada 646 insiden tahun lalu berbanding hanya dua angka pada tahun sebelumnya. Jumlah insiden kecurian data membabitkan organisasi dan individu yang dilaporkan kepada Pusat Bantuan Cyber 999 pada 2023 meningkat berkali ganda daripada hanya 50 kes pada 2022 dan 91 kes pada 2021. Berdasarkan statistik Cyber Security Malaysia, CSM, pelanggaran data adalah insiden keselamatan siber kedua tertinggi yang dilaporkan daripada keseluruhan 5,917 kes pada 2023 selepas jenayah penipuan yang mencatatkan 3,705 kes. Trend sama dapat dilihat pada 3 bulan pertama tahun ini apabila sebanyak 142 insiden pelanggaran data dilaporkan, dan berdasarkan trend itu, CSM menjangkakan kes kecurian data akan terus meningkat jika tiada langkah menanganinya diambil. MyDigital ID tidak mendedahkan data peribadi secara terbuka dan meluas. Sistem ini juga tidak menyimpan data biometrik seperti cap jari dan pengecaman wajah, tetapi hanya memudahkan akses ke perkhidmatan kerajaan dan swasta dalam talian. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif MyDigital ID, Muhammad Mirza Muhammad Noor berkata, pelaksanaan MyDigital ID mematuhi pewayaan alam sekitar, sosial dan tadbir urus korporat ESG dan sistem keselamatan yang termaju. Pendaftaran MyDigital ID ini akan dibuka kepada orang ramai bulan depan. Ini bagi memudahkan proses pengesahan identiti dan memastikan hanya individu yang sah sahaja mendapat akses kepada perkhidmatan dan data yang berkaitan. Pada hujung tahun lepas, pendaftaran telah dimulakan membabitkan penjawat awam. Program Rumah Mesra Rakyat 2.0, RMR 2.0 yang baru diperkenalkan Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB mampu mempercepatkan peluang mereka yang layak memiliki kediaman sendiri dalam tempoh maksimum 3 bulan sahaja. Pengerusi SPNB, Dato' Husam Musa berkata pihaknya menyasar pembinaan sebanyak 3,000 unit rumah RMR 2.0 disiapkan sehingga Disember tahun ini. Pelaksanaan program RMR 2.0 jauh lebih cepat jika dibandingkan dengan RMR 1.0 yang memerlukan pemohon menunggu giliran masing-masing yang mengambil masa bertahun-tahun. Syarat kelayakan pemohon mendapatkan RMR 1.0 dan RMR 2.0 adalah sama, termasuk pendapatan bulanan sisi rumah tidak melebihi RM5,000 dan pemohon layak mendapat subsidi kerajaan sebanyak RM20,000. Tambah Dato' Husam, pemohon RMR 1.0 perlu mencagarkan tanah mereka kepada SPNB untuk pinjaman sebanyak RM55,000 selama 16 tahun, namun kelulusannya perlu mengikut giliran. Kejohanan Lenggong Ironbound A1 World Cup akan berlangsung pada 22 hingga 25 November 2024 di Lenggong Perak. Kejohanan Expedition Adventure Racing ini dianjur oleh Akademi Orienteering Malaysia yang berpengalaman di dalam penganjuran sukan lasak antarabangsa. Kejohanan ini telah mendapat hak penganjuran berlesen daripada A1 Nationwide Australia dan World Obstacle Federation. Pada tahun 2024, Malaysia telah diberi pengiktirafan untuk menganjurkan A1 Asia World Cup. Kejohanan sukan lasak ini berformatkan perlumbaan berpasukan 4 orang dan berlangsung selama 48 jam tanpa henti. Ia akan melibatkan aktiviti berbasikal bukit, berkayak, berakit, tali tinggi, memasuki gua, berlari denai dan merentas hutan yang akan dilalui secara bernavigasi dan pemetaan. Lebih 15 negara telah mengesahkan pernyataan di dalam kejohanan tersebut. Kejohanan itu juga disokong Majlis Pelancongan Lenggong dan Pusat Khidmat Ahli Parlimen Lenggong. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasir Merdeka. Salam Malaysia Madani.